Okey, sekarang kita akan sambung lagi dengan kuadratik, tak habis lagi. Jadi saya akan ambil contoh daripada lecture note kamu, iaitu example D dan juga example E. Okey, so sekarang kita ada example D, fx adalah sama dengan x square plus 2x plus 3. Baik, untuk gunakan transformation, kita mesti dapatkan dalam bentuk fx adalah sama dengan x plus a square plus b. So, bila dalam bentuk kuadratik macam ni, apa yang kita kena buat dahulu adalah kita kena buat completing the square. Okay, completing the square supaya kita dapat dalam bentuk macam ni. Selepas dapat completing the square, barulah kita buat transformation. Okay, transformation. Barulah kita jawab soalan ni. Dan kalau perasan soalan ni, dia ada bagi domain. Okay, so kita akan buat dulu completing the square. So x square plus 2x plus 3, bila buat completing the square, dia akan jadi x square plus 2x plus b over 2. So 2 over 2 square minus the same thing, kemudian plus 3. So kita akan dapat x square plus 2x plus 1 minus 1 plus 3. So yang ini kita akan factorizekan. Jadi kita akan dapat ini adalah sama dengan x plus 1 square plus 2. Okay. Baik, disebabkan kita ada domain, dia dah bagi domain, kita kena cari endpoint dulu. So dekat sini, okay, kita akan cari endpoint dulu. So untuk endpoint, for x square plus 2x plus 3, when x equals to negative 2. So fx adalah sama dengan negative 2 square plus 2 times negative 2 plus 3. So ini adalah sama dengan 3. When x equals to 1, so fx adalah sama dengan 1 square plus 2 times 1 plus 3. So ini adalah sama dengan 6. So sekarang ni koordinat yang kita ada adalah negatif 2 dan 3. Satu lagi adalah 1 dan 6. Negatif 2 dan 3 ni adalah open. Dia punya bulat tu nanti. 1, 6 ni adalah close. Okay, sebab apa? Ini close. Okay, dan ini open tadi. Baik, kalau kita tengok sini, ini adalah graf kuadratik dan dia adalah positif. So dia tak akan ada flip dekat mana-mana. Kemudian yang ini, dia akan pergi ke kiri 1 unit. Kemudian yang ini dia akan naik atas 2 unit. So kita cuba lukis dulu macam biasa tanpa ada restriction ataupun ada range. So asal dia yang original adalah macam ni. Kemudian dia pergi ke kiri 1 unit. So katakan ini 1 unit. Okey, jarak dia 1 unit. So dia akan jadi macam ni. Kemudian dia akan naik atas 2 unit. So katakan ini 2. Ini jarak dia 2 unit. So yang kita gerakkan adalah dia punya dasar ni. So naik atas 2 unit. So kita akan dapat macam ni. Dan yang lain-lain tu saya akan padam. Kemudian kalau kita nampak kat situ ada y-intercept. So kita cari dulu y-intercept dia. So y-intercept adalah apabila x sama dengan 0. So f0 adalah sama dengan 0 plus 1 square plus 2. So ini adalah sama dengan 3. Meaning that dia akan intercept sini dekat 3. So sekarang ni kita tahu dia punya dasar ni adalah pada koordinat negatif 1 dan 2. Okay. Kemudian kita akan plot kita punya koordinat tadi, negatif 2, 3. Okay, so negatif 2, 3 open. So dekat sini. Kemudian 1, 6 dekat sini, ini adalah close. Kemudian kita punya dasar ni berapa tadi? Negatif 1, 2. So sini katakan negatif 1, sini adalah 2. So dekat sini. So dia punya y-intercept adalah dekat 3 ni. Okay, so kita akan lukis kita punya graf akan jadi macam ni. Okay, jadi bila dah siap kita akan cari kita punya domain dan range. So apa kita punya domain? Apa yang paling kiri sekali? Kiri sekali adalah negatif 2 dan dia adalah tidak termasuk.
Dan paling kanan sekali adalah 1, dia termasuk. Kemudian range, apa yang paling bawah sekali ni? Dia adalah 2 dan 2 adalah termasuk. Dan apa yang paling atas sekali ni? Dia adalah 6 dan 6 adalah termasuk. Baik, kemudian kita pergi kepada soalan E. So, kita ada fx sama dengan negatif 2x² minus 4x plus 5. So, dia bukan dalam bentuk fx adalah sama dengan x plus a² plus b. So, apa yang kita kena buat? Yang pertama adalah buat completing the square. Yang kedua, adakah kita perlu cari endpoint? Tak perlu sebab tak ada domain dia bagi kat sini. So, kita terus lukis graf. Okay, kita akan terus lukis graf dengan buat transformation. So, kita teruskan dengan buat completing the square. Fx adalah sama dengan, baik, yang ini kita akan factorizekan dulu negatif 2 tu. So, dia akan jadi x square plus 2x minus 5/2. So, kalau kita darab balik ni, ini akan dapat negatif 2x square, ini akan dapat negatif 4x, ini akan dapat positif 5. So, kita akan dapat balik yang asal. So, lepas dah factorizekan, kita akan buat completing the square. So, dia akan jadi x square plus 2x plus b/2. So, 2/2 square minus 2/2 square minus 5/2. Kemudian kurungan. Kemudian negatif 2. X square plus 2x plus 1 minus 1 minus 5/2. So, yang ini kita akan factorizekan dia. So, kita akan dapat negatif 2x plus 1 square minus 7/2. Lepas dah dapat macam ni, kita akan darab masuk balik negatif 2 ni di sini dan juga di sini. Jangan lupa. So, kita akan dapat negatif 2x plus 1 square plus 7. So, apa yang berlaku kat sini? Baik, kita ada negatif depan function. Kemudian kita ada positif 1 dalam function. Kemudian kita ada positif 7 di luar function. So, yang ini dia akan flip dekat x-axis. Yang ini dia akan pergi ke kiri 1 unit. Yang ini dia akan pergi atas 7 unit. So, tak ada restriction apa-apa, tak ada domain dia bagi. So, kita akan lukis macam biasa. So, yang pertama adalah kita ada original graph macam ni, y equals to x square. Kemudian kalau ada flip, kita flipkan dulu pada x-axis. So, ingat, ini jadikan dia cermin. So, dia akan flip macam ni. Kemudian dia akan pergi ke kiri 1 unit. So, katakan ini 1 unit. So, ini adalah negatif 1. So, dia akan bergerak jadi macam ni. Kemudian apa lagi? Dia akan naik atas 7 unit. So, katakan ini 7 unit. Okay, so ini adalah 7. So, dia akan naik atas. So, naik dia macam ni? Naik, naik. So, naik macam tu. So, kalau kita lukis balik, kita akan dapat graf dia jadi macam ni. Ini adalah negatif 1, ini adalah 7. So, dekat sini. So, jadi macam ni. Kemudian, kalau kita perasan, kita ada y-intercept dan juga x-intercept dekat sini. So, kita kena cari apa dia punya y-intercept dan x-intercept. So, y-intercept adalah apabila x sama dengan 0. So, function kita adalah fx sama dengan negatif 2x plus 1 square plus 7. So, when x equals to 0, f0 adalah sama dengan negatif 2, 0 plus 1 square plus 7. So, kita akan dapat negatif 2 plus 7 which is equals to 5. So, y-intercept kita adalah sama dengan 5. So, logik lah 5 berada di bawah 7. Kemudian, x-intercept adalah apabila y sama dengan 0. So, 0 equals to negative 2x plus 1 square plus 7. So, 2x plus 1 square equals to 7. So, x plus 1 square equals to 7/2. So, x plus 1 equals to square root of 7/2. Jangan lupa plus minus. X kita adalah sama dengan 1 adalah negatif 1 tambah square root 7/2. Satu lagi adalah x sama dengan negatif 1 minus square root of 7/2. Kemudian kita kiralah. Yang ini kita akan dapat 0.8
2.81. So ini adalah sama dengan negatif 2.871. So meaning that sini adalah 0.871 dan di sini adalah negatif 2.871. So kalau kita tengok kat sini, negatif 2 lagi kecil daripada negatif 1. So meaning that kita punya graf ni adalah betul lah. Baik, so selesai yang tu. Next adalah cari domain and range. So macam biasa, domain dekat mana yang paling kiri sekali. So dia adalah negatif infinity. Yang paling kanan sekali adalah infinity. Kemudian range. Okay, tengok vertical. Yang mana yang paling bawah sekali? Negatif infinity. Yang mana yang paling atas sekali? So kalau kita tengok yang paling atas sekali adalah dekat sini. So 7 dan dia adalah included. So itulah jawapan kita.